Kali ni aku nak bawa A8 aku, nak restart, nak pergi check checking sedikit barang. Lepas itu dekat sini dia ada minyak sikit dengan dia punya injector ni, dia punya O-rings ni lama tak start. Tu pasal O-rings dah jadi keras. Yes bro. Oh, tengah rekod video. Oh. Okay, thanks ah. Wah, ni ah. Ya. Mak Sungai Petani traffic jam bodoh. Kalau kereta macam ni kan, dia naik bukit, traffic jam habis lah. Dia susah sikit sebab clutch keras, pedal keras, semua keras. Rasa semua owner JDM, mereka bawa, kalau bawa kereta macam ni, orang lain kalau nak bawa mereka tak bagi lah. Sebab kalau nak pinjam pun mereka tak tahu macam mana nak bawa. Sebab cuma owner sendiri, dia used to it, tiap hari dia bawa, dia tahulah. Nak release macam mana, nak tekan macam mana, sebab dia susah. Ramai tertanya, actually aku orang mana? Aku ni orang Sungai Petani je, duduk Sungai Petani. Tiap-tiap bulan balik KL sebab bini orang KL. So aku balik KL seminggu, jumpa member-member kereta, kedai-kedai kereta, lepak-lepak. Lepas tu balik Sungai Petani kerja. Lepas tu kalau senang, pergi Penang. Sebab Sungai Petani dengan Penang, actually duduk di Sungai Petani dekat. Korang nak pergi Penang 40 minit, seberang Perai 25 minit, dan kalau nak pergi Alostar 45 minit, nak masuk Thailand pun senang. So dekat sini aman sikit Sungai Petani. Banyak orang dia bawa kereta, dia bawa slow je, selamba je, sampailah traffic jam. Sungai Petani ni nak cakap banyak tak banyak barang, yang banyak traffic light je banyak. Tiap-tiap hari jam macam ni. Sekarang pukul 2, tapi hari ni cuaca baik. Itu pasal aku bawa dia keluar. Kereta ni kalau nak bawa slow dia memang susah, sebab dia horsepower tinggi sikit, 300 horsepower. Kalau korang nak maintain NA, dia senang lah bawa. Tak ada orang lah, jom kita drift. Dah sampai kedai member aku, Win Motorsport. Jom tutup dulu, tapi lepak jap. Hello, ada? Oh, boleh rehip dia video ah. Inilah A86. Apa you buat? Video ah. Ni lah aku nak beli. Syok oh, cipak kau ah. Ha. Cipak be. Oh syok oh. Oi tai. Ha.
Apa Rosa, bos? Tada Rosa. Oke, okay, mari kita tanya bos sekejap. Bos, ni lama dia tak bawa dia o-ring kena tukar ah. Injector. Dia tak bosong pun kena tukar, bro. Tiap-tiap kali ah. Kalau lama tak bawa. Rizka kena ni macam ah. No, no, tanya bos. Ni pipe pun tadi ada pipe hitam ni, ini keluar meh ah? Tak, masuk. Masuk sini ah. Lepas tu keluar sini. Keluar ah? Keluar, keluar bukan sini. Keluar sini ah? Ha, keluar. Ini keluar eh? Ha? Masuk tadi sini. Alah. Oh, mak. Oh, ini masuk. Ha. Sepengun lau. Ini si cili, cili beong ni atau si? Bo, biar ni tak. Ini cili, wang mun wang ni mah. Ini tang wang sini. Siap ah? Siap. Testing ah? Start wang sini. Start tengok. Lem gua, lem gua. Yeah, oh, you like king? Mau kau tuh?